Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah malam ini bersama saya Adi Akmal Syahrum. Tajuk utama 21 Rabiul Akhir 9 Januari. Kami bagi pihak orang Kristian memang tidak setujulah kalau ada kumpulan macam ni. 36 majikan terima pembantu rumah asing melalui sistem Meet Online. Kumpulan Radikal Evangelist Christian State RECS yang sebelum ini dikaitkan dengan ancaman keganasan dilihat cenderung menggunakan agama sebagai modal dalam ideologi perjuangan mereka. Malah jurustrategis Azmi Hassan turut berpandangan tindakan drastik Presiden Amerika Syarikat mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel adalah taktik menarik perhatian pelampau evangelist demi kepentingan politik negara Uncle Sam itu. Jelas Azmi, isu Baitul Maqdis boleh menjadi salah satu perjuangan kumpulan radikal berkenaan untuk mempengaruhi kumpulan evangelis lain bagi menjaikan agenda jahat mereka. Kalau saya ukirkan 2016, pernah pada bulan Mac. Bulan Mac adalah dikatakan Hari Jerusalem, di mana Israel meraihkan Hari Jerusalem yang mengatakan Jerusalem itu milik mereka sepenuhnya. Dan pada 2016 itu, ada satu kumpulan evangelical di Malaysia ingin merayakan hari itu, dan mereka mengatakan ini adalah dikatakan perayaan keagamaan, tak ada kena-mengena dengan Israel, tak ada kena-mengena dengan status Baitul Maqdis, tapi kita faham maksud tersirat itu. Jadi itu bahayanya dalam konteks senario tempatan, kalau dibiarkan kumpulan ini menggunakan isu Baitul Maqdis untuk kepentingan mereka dengan menjual isu ini dari sudut agama, jadi ianya boleh dikatakan membawa porak-peranda kepada gerakan RECS perlu dikekang lebih awal sebelum ia menjadi organisasi yang kuat dan kukuh untuk menimbulkan sebarang elemen keganasan atau radikal. Sementara itu, penasihat pertumbuhan generasi baru Kristian Malaysia UNCOM, Jason Leong, menolak sekeras-kerasnya agenda jahat RECS yang jelas menyimpang dari ajaran agama Kristian yang berpegang kepada prinsip keamanan dan kesejahteraan. Komuniti di Malaysia merupakan komuniti yang masmuk. Kepelbagaian di Malaysia merupakan satu aset yang mesti disokong dan mesti dipelihara. Kalau terdapat sebarang gejala atau anasir yang cuba mengancam keharmonian sedemikian atau kepelbagaian sedemikian, ianya mesti dihentikan. Jadi kami bagi pihak orang Kristian memang tidak setujulah kalau ada kumpulan macam ni. Jelas beliau, tindakan tegas terhadap kumpulan radikal seumpama itu perlu drastik bagi menghentikan sebarang penyebaran ideologi yang boleh menjurus keganasan atau kacau bilau. Berita Al-Hijrah 7 Januari lalu mendedahkan terdapat puluhan ribu anggota kumpulan radikal terbabit di Malaysia. Agenda utama mereka ialah menyemai perasaan benci kepada negara, merosakkan agama dan akidah, malah tidak lagi setia kepada sistem raja-raja. Ancaman berkenaan bukan hanya ditakuti umat Islam, namun penganut Kristian juga tidak senang dengan kewujudan kumpulan berkenaan kerana khawatir dengan pandangan serong masyarakat terhadap mereka. Vatican dalam perkara itu turut bimbang pendekatan kumpulan radikal berkenaan yang cenderung mempromosi kaedah perang dan keganasan. Cara itu nyata ditentang Vatican kerana membahayakan kedua-dua fahaman Katolik dan Protestan. Ketua Editor Majalah Rasmi Vatican Antonio Spadaro melihat prinsip-prinsip fundamentalis Christian Evangelical semakin diradikalkan. Golongan terbabit dikatakan tidak lagi membawa fahaman sebenar Christian, tetapi membuat tafsiran bersandarkan motif politik. Jelas Spadaro, ancaman sedemikian tidak terhad kepada Amerika Syarikat sahaja, malah sudah tersebar di seluruh dunia dan tidak menolak kemungkinan telah tersebar ke Asia Tenggara. Sementara itu, menerusi blog milik Naib Presiden Pertumbuhan Muafakat A. Karim Omar, beliau menyatakan bahawa pendedahan yang dibuat tentang ancaman gerakan radikal evangelis ini adalah benar dan bukan rekaan semata-mata. Ia diperakui pihak Vatican sendiri, malah majalah Herald Christian Catholic Malaysia juga pernah mendedahkan isu berkenaan.